So sedap, semali ni. Dah dapat makan sedap. Ating kita ni second ayam kunyit. This one is the best. Ni dah apa ni? You want to cook? Sakumi is back. Sakumi tak nak balik rumah dia. Sakumi lari nak tidur dengan mam. Baju ni kau beli kat mana dia? Baju bandel. Hello Sakumi. Hoi Sakumi. Tebak je nak tidur dengan mam. Oh marah muka cakap tu gitu. Tidur balik dekat spot dia. Dia tak nak balik. Nak duduk dengan mam. Sakumi. Nanti kita cakap dengan Sira eh. Kita slow talk dengan dia eh. Dia tak boleh accept tu. Sakumi tiba-tiba jadi adik dia. Okay. Sira. Sira. Tak mau kacau Sakumi. No, Sakumi dah lari masuk buah katil. Jom Sira, kita main luar jom. Jom. Ha, tak mau kacau Sakumi. Sakumi tak nak balik. Okay. Sama je. Sira makan, Sakumi makan. Tak payah nak gaduh-gaduh. Ha, tu kan adik Sira. Tak boleh lah. Sira tak boleh lah. Sira pun sendiri pun tak suka kan Sakura kokak Sira. Dan tak maulah kokak Sakumi. Sian dia. Dia tak nak balik rumah dia. Dia nak duduk dengan kita. Okay. Tak mau gaduh-gaduh. Jom. Tinggi pering kat depan. Jom. Sian Sakumi. Dah lari sembunyi dah. Macam mana awak sembunyi dari Sakura? Macam gitu juga Sakumi sembunyi daripada awak. Sira. Jom Sira. Jom. Let's go. Tengok dia tidur. Yang ni dia mudi. Semua orang digigit. Tak apa nak kena tak tahu. Lepas tu dah okey dah. Okey agaknya sebab ingat orang nak tinggalkan dia. Nak sayang dia. Nak buat dia mandi ni. Tapi diorang minta sebulan lebih. Actually dah sebulan. Tunggu ada duit dengan ada masa je. Pasal nak vaksinkan dia dulu ni. Sebelum mandi. Ini. Yang dah cute. Ada. Kita nak buat. Ui, kau orang letak tau. Letak sakit. Yes. Dia pergi beli game. Tada. Super Smash Bros Ultimate. The price. Hala, dia tak nak kasi tunjuk. 200. Okay, dia dah menghabiskan duit dia beli benda tu. Lepas tu tengoklah. Dia bulinya Sakura. And I habiskan duit gelap. Beli ni. So cute. Aku nak beli Joy-Con yang pink hijau. Pink dengan hijau tu. Neon tapi tak ada stok. So aku beli nampak ni, aku beli ni. Because Animal Crossing. Kirby. Om buka. Kejap tak nampak ya, yes, ke bawah lah. Tadi nak this is the special of buying new game. Very best. Tengoklah dia nak buat unboxing. Lepas tu semua dia naikkan atas. Yes. Tada. How you want to rasmikan malam ni? Main game? Yes. Okay. Ew, disgusting. Dia pergi cium-cium. Sabar. Best part. Tak ikut apa? Ni, kita dah taruh tepi. Dia tak guna. Tu je ke game yes? Rasa macam banyak. Kan? Tengok. Tu je ke? Crossing aja. Ya. Minecraft? Ayah beli Minecraft. Yang hari tu tu. Minecraft apa benda entah. Ni. Ha. Tu main kalau dia dah stress dia tak main. Apa benda je. Ikut mood lah. Is mine.
Masa beli tu, orang tu dia ada buat demonstration tau. It's so sedap bila main game using pasal dia lebar kan. Sometimes aku nak main pegang without jahanamkan aku punya, because aku sayang. Sebab dia kalau putih cantik, lepas tu dia tak ada, tak boleh beli separate yang macam colour putih punya. Macam Animal Crossing, aku cari juga tapi tak ada. So yang ada Animal Crossing ni je. Part game ya setara. Ini nanti belas 11. Ada lagi satu dia nak beli. Pokemon juga. Pokemon je dah 3. But soon. Soon. Orang cerita sekarang, tak cerita yang akan datang. Tu akan datang, cerita akan datang. While my aku punya cuma ni satu je. Ini satu ni, je. Ni cacat sikit tak tahu apa jadi. Aku nak beli one to switch hari tu. PG 13. PG. Rasa. Ha? PG. Aku punya ni je. Apa ni? Sadis tau. Aku sebenarnya nak beli one to switch. Tapi tak ada stock. HQ kan tadi. Tak tanya HQ. Tadi beli HQ. Tak nak. Ada one boy. This one. Titik Sakura. I want this one. Video Sakura. Aku tak sabar. Mimpi tidur. Mimpi tidur. Video gay tak nampak tu. Mimpi tidur. Dah, this is mine. Tahu tak bila aku dah lepas beli OLED hari tu. So but the button so soft. Baru yang Animal Crossing punya controller keluar. Sakit hati je. Oi! Tada, it's so nice. See the button. Your controller be like, you betrayed me. Tada. So cantik, aku tak tahu dia like, muat tak kat sini. Controller be like, you betrayed. Because sometimes I want to play like this. Why? Why you be like that? Sukati. So, oh, so cantik. So, kalau MSG ni marah tapi macam main itu boleh? Sukati lah. The sad part is dia tak boleh zip. Oh, yes, pinjam you punya casing. I want to try if it can fit. If cannot fit, then I need to. Cannot juga. Eh, kita muat. Ayuh. Later I also want to buy. Dan kita nak pakai casing apa sih? Bogel. Kita nak bogel nanti rosak. Nak dapat susah. Tada, kita melantap kek hari ni dengan air. Tengok habis makan bubur. Lepas tu dia minum air ais coklat. Gara-gara hari tu aja dia minum ais coklat dengan bubur, dia nak. Okay, sekarang kita dah beli stok. Beli stok makanan koteng. See this one, kita dapat free. Because kita beli makanan Sakura and Sinosira dengan Sakumi. Stok untuk Sino. Yang beli lagi ni? 4. Okay. Ini. Kalau beli, kau beli dapat beli ni lah. Lepas tu. Okay. Mini. Okay, ni Sino dengan Sira punya stok makan. Apa ni? Benjo. Ini Sakura punya. Sakura dia tak makan wet food, dia makan treat. 1, 2, 3, 4, 5, 6 treat. And this one Sino Sira punya. Ni biskut dorang, kibbles dorang. Beli untuk kucing. Koceng tak main. Actually bukan beli, dapat free untuk koceng. Koceng tak main. Yang main Aish. Masuk? Ya. Yeah. Dia masuk lah. One day kita nak tengok bulat. Kalau bulat dia tak ni. Bola dia tak. Kita ada kucing. Kucing botak kat sini. Kucing botak sedang play. Ganas ke? Dia tak kasi ambil musik. Kasih koceng main, koceng tak main. See how cute dorong.
No. Siapa kau pegang? Mana cutnya? Tak pernah selamanya diorang duduk together. Tiba hari ni diorang boleh sleep together. Oh, sakit. Oh, no. Gila Rida. Alah, macam ngantuk. Mana cute. Trying the new burger. Rice. And Coke. Just keep day. The Guardian buat 40% skincare. Cosrx tak masuk kat Guardian. So, aku beli benda lain. And ta-da-da. Okay. This one. Aku sebenarnya nak beli yang lagi satu. Yang Fatin Zaki, no Fatin Zaki pakai. Tapi aku salah beli. This one just acne patch. Dia bukan yang salicylic acid, something like that. Aku salah beli. Sedih. Tapi dah beli kan, pakai je lah. And this one. Ni tak 40%. This one 20%. Dekat Guardian dia dah restock. Sunblock ni so best. So aku beli. Sebab kalau aku beli dekat Shopee, include dengan postage, aku rasa kat 60 kot dengan harga asal dia. So pasal dia ada stock banyak, aku beli satu untuk simpan. Di stock. Because sunblock ni aku rasa best. And the last one. Oops, dalamnya ada duit, ada mask. So funny. Okay, this one. Tada, this one so 40%. Aku beli sebab aku nak hilangkan si tanda yang Sira kasih. Love, tanda love dari Sira for me. Gara-gara aku ubat. So aku nak kasih pakai ni dengan harapan reduce sikit lah. Kekurangkan, kehilang pun bagus juga. Tak sabar nak pakai.